Nih, ibunya. Nah, duduk sini. Jadi gitu. Tengok anak dia semua dalam ketakutan. Jadi saya nak bawa naik atas beli bagi makan sikit. Sudah agak-agak macam mana Benny agaknya boleh menerima tak? Budak-budak ni ada dekat atas. InsyaAllah boleh lah kot agaknya. So saya nak promosi dah siapa yang nak kucing betina dengan anak 4 ekor. Bolehlah call saya. 012-399-3947. Saya boleh bagi kucing ni untuk anda. Tapi kena jaga elok-elok lah. Jaga seperti anak sendiri. Okay?